beli roti John, berapa harga dik? Masuk YouTube tau. Last year pun saya datang sini juga. Kedai ni ada jual rokok leko. Rokok leko. Ada losong. Ada rokok sirah. Ada sausage roll. Ada roti satin. Thank you.
Ni kedai biryani berkat Batu Pahat. Mana harga apa ni, nasi tabok? Nasi tabok, yeah. Ayam crispy. Kita di sini ada ayam kecap RM10, ayam ori dia RM9, combo macam ni RM17. Ayam combo sedap. Ayam sambal, sambal kita padu. Pedas. Sedap. Halo. Kicap kita pun ada. Kicap omelet. Kicap ada, sambal ada. Ini apa? Ini sambal dia. Apa nama channel? Jun Sirinia channel. Apa? Jun, J-U-N. J-U-N. Sirinia. Sirinia, S-E-R-E-N-I-A. Sirinia, Sirinia. Ini apa? Channel. Sirinia. Channel. Campur je agak. Harga dia berapa bang? Kalau 12 pieces RM12 agak. Oh. Kita ada 5 pieces RM6, yang 25 pieces RM24 agak. Oh. Akan asos original spicy agak. Spicy ya. Sini ada kambing grill. Yang ini saja, yang ini. Daging grill dengan beef meatball. Beef meatball. Kedai asam pedas. Ada asam pedas ikan tenggiri, asam pedas ikan jenaha, asam pedas ikan merah, asam pedas ikan pari, asam pedas daging tetek. Ya, kalau ada ikan tenggiri ya? Ikan tenggiri. Ya, jenaha. Oh, ni jenaha. Oh. Ada isi, ada kepala, ada ekor, ada merah.
kamera eh. Ni kamera. Ni kamera berapa harga? Kamera tengok saiz, ada lagi 16 sampai 20. Kalau kepala 40. Kalau yang ni kampari. Kampari berapa harga? Kampari daripada 8 hingga 14. Ha, saiz ni. Siapa masak? Ya? Siapa yang masak? Saya masak. Oh, ya. Chef ya? Nah, yang ni asam pedas daging tete tu. Oh, ni yang sedap ni. Ha, ini yang favorite. Daging tete Melaka ke apa? Ini muar punya. Bersih muar? Oh, okey. Alright. Okay. Kedai Martabak Mi Ayam RM7. Harga RM7. Harga RM7. Ambil tiga, ambil tiga berapa? 20. Makaroni bakar. Okey, kita ada daging, kita ada ayam dan kita boleh add on topping. Siapa yang suka daging tambah, kita ada barbecue. Ha, daripada Heinz di sini dan kita ada homemade cheese roni di sini. Ha, this one is homemade cheese. Chef yang buat. So, you guys, kalau datang, jemput datang ke Bazar Ramadan Pikianas. Nampak sedap. Nampak sedap. Memang sedap. Ramai dah repeat order. Berapa harga dia? Yang ni RM1.7 normal. Kalau add on topping tambah RM3 sahaja. Bang, popiah basah berapa harga bang? Berapa? RM5. Satu set 5 eh? Satu set 4. RM5. Yang goreng berapa? Sama. Ni kedai yang sama? Yang sama. Masa goreng? RM5. Ya? Macam-macam kuih ada di sini, ada kuih semuka. Salam, kuih poci, kuih lapis, kuih karipap, kuih keria, pulut panggang. Ada nasi goreng, kuetiau goreng, mi goreng, telur mata, bihun goreng. Semua kira RM5 ya.
Kedai keropok leko. Ah, dipilih, dipilih kan. Sudah lah. Terpadu ya. Keropok leko terpadu. Leko terpadu lah. Cina-cina ni kan. Cina ni, cina ni. Tadi ni dulu. Berapa harga yang ni? Yang ni 5, yang ni 10 pula. Oh, yang ni 5, yang ni 10. Ya, betul. Buat live tu. Ni kek, kek batik berapa? Yang ni 5, yang ni 10, yang ni 13. Ni berapa eh harga? Ha ni 8 harga. 8 eh. Ai dai dai bai. Ai bai tu mari ba. Ai ai ai. Muffin ni berapa harga dia? Yang ni muffin satu RM1. Okey. Kalau yang ni muffin coklat chip, boleh nampak chip dia dekat sini. Lepas tu kita ada yang ni RM2 10. RM1 RM6, RM2 RM10. Ada 4 flavor. Brownies ya? Eh?
Ni brownie. Yang ni vanilla. Vanilla biscuit, red velvet. Red velvet. Dengan chocolate. Oh, chocolate fudge. Ha. Dua sebenarnya. Kedai Mi Mamu. Kalau macam tu berapa harga tadi? RM11. RM12. Ini semua harga berapa? Ini semua RM5. Oh, RM5. Yang ni RM5. Okay. Yang ini? Besar ni RM2. Berapa? RM2. Ada mangga, buah naga, buah nasi. Sedana ada bukan 7 plate. Okay, yang ni yang kecil. Yang kecil ni RM5. Oh, ni kuih bakwan ni, dik. Haa, bakwan. Lima keping. RM3. RM3.05. Cantik kek dia. Baik dia. Dia.
Berapa harga dia? Ayam pergi panas-panas je, lagi murah-murah saja. Yang bahagian depan ni RM6, yang kecil sikit RM5. Oh, yang ni RM6. Yang ni RM6, yang ni RM5. Oh, yang dekat sini pun sama juga. Depan RM6, belakang RM5. Sebab belakang ayam dia kecil. Ya, ayam pecik nasi tomato RM8 saja. Panas-panas lagi nasi tomato ayam pecik RM8 saja. Boleh datang pijak ni insyaAllah. Boleh ayam ke? Boleh, nak ayam saja pun boleh, nak dengan nasi pun boleh. Ya, ayam pecah, ayam pecah. Resepi turun-temurun. Ini. Ayam pecah, ayam pecah. Berapa harga dia, Dik? Apa dia? Harga dia satu harga botol? Harga plastik RM6. Cawan pun RM6. Cawan-cawan panjang. Satu, eh? Satu. Aku akan ambil video buat tisu. Tembikai. Tanpa pewarna. Garanti kak, ya. Hai kak. Habibi, ya Allah.